Baiklah, seperti biasa, Nasional 7 kita ke Sarawak untuk mengikuti perkembangan dari Bumi Kenyalang. Pagi ini, Buma Win sudah bersedia di Studio B, RTM Kuching. Silakan, Bumi. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Keupayaan mengurus bencana termasuk banjir dengan baik telah membolehkan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak JPBNS dipilih sebagai pengurus bencana terbaik di negara ini dan seterusnya menerima pengiktirafan anugerah Bintang Emas. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Prajabu berkata pengiktirafan ini membuktikan agensi di bawah JPBNS telah menunjukkan komitmen yang tinggi dalam membantu penduduk yang terjejas banjir walaupun terpaksa berdepan dengan 4 fasa banjir yang melanda negeri ini bermula November tahun lepas dan terbaru 8 Mac lepas. Antara kawasan terjejas ialah Kuching, Bau, Lundu, Semarahan, Padawan, Serian, Simunjan, Bintulu, Serike, Sibu, Limbang dan Lawas. Tan Sri Prajabu juga pengurusi Jawatan Kuasa itu berkata banyak kekangan dan halangan yang dihadapi dalam mengurus banjir negeri ini. Namun ia akan sentiasa diperbaiki termasuk prosedur operasi standard SOP dalam memindahkan penduduk terjejas dan mengagihkan bantuan. Beliau memberitahu pemberita selepas mempengurusikan mesyuarat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak Bilangan 1 tahun 2016 di Kuching semalam. Tan Sri Prajabu turut menzahirkan penghargaan ke atas keprihatinan Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dan juga timbalannya Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang sanggup turun padang melawat penduduk yang terjejas dengan banjir. Sementara itu menyentuh mengenai mesyuarat tersebut, beliau berkata ia lebih kepada laporan pelbagai agensi yang terlibat dalam operasi banjir baru-baru ini. Penubuhan pusat dalam komuniti PDK Bekenu bukan sahaja memenuhi keperluan orang kurang upaya OKU di sekitar Bekenu tetapi juga di sekitarnya termasuk di Niah dan Lambir. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata PDK itu telah pun mendapat kelulusan kementeriannya kerana mempunyai 38 OKU iaitu melebihi syarat 15 OKU yang ditetapkan. Beliau ditemui pemberita selepas menyempurnakan upacara pelepasan program Kembara Kebajikan Satu Malaysia di Rumah Nunung, Nangajela, Lambe, Nimiri. Setakat ini sebanyak 508 buah PDK di seluruh negara dengan 45 buah di Sarawak. Pada majlis itu, beliau turut merasmikan klinik bergerak lembaga penduduk dan pembangunan negara yang pertama di Miri. Terdahulu, beliau turut mengadakan lawatan ketiga buah rumah klien di bawah program khidmat bantu di rumah di kawasan Dewan Undangan Negeri Lambe. Seramai 100 orang peserta terdiri daripada sukarelawan pelbagai agensi dan jabatan terlibat dalam kembara berkenaan. Sepanjang 4 hari program kembara itu di Sarawak, sebanyak 70 kes diluluskan serta-merta dan daripada jumlah itu, 25 orang adalah OKU. Program yang bermula di Lunduk pada Jumaat lepas akan meneruskan perjalanan ke Labuan. Penantian lebih 600 penduduk dari 10 buah rumah panjang di kawasan Sebayang untuk mempunyai jalan bertar akhirnya berakhir. Jalan sepanjang 4.2 km itu akan menghubungkan kawasan berkenaan dengan Tanjung Manis. Mengumumkan perkara ini, Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri, Datuk Len Talib Saleh berkata, jalan yang menelan kos sebanyak RM5 juta itu adalah sebahagian daripada projek jalan Hub Halal Tanjung Manis. Jelasnya, jalan itu bukan sahaja akan memudahkan perhubungan tetapi juga akan membuka ruang kepada penyediaan pelbagai kemudahan asas lain termasuk bekalan air bersih dan elektrik ke kawasan tersebut. Katanya selama ini, penduduk kawasan berkenaan bergantung kepada pengangkutan sungai untuk ke Tanjung Manis yang mengambil masa lebih sejam menggunakan bot. Namun apabila jalan tersebut siap, perjalanan dapat dipendekkan selama 10 minit. Jalan tersebut dijangka akan siap dalam tempoh 2 tahun lagi. Kita melihat dari segi peta yang kita telah selidiki, memang kawasan ini tidak kena dengan kawasan-kawasan yang mereka bercucuk tanam. Jadi kita haraplah proses pengambilan tanah ini dapat tidak akan membatutkan usaha kita untuk mempercepatkan pembangunan. Datuk Len yang juga ADUN Kuala Rajang ditemui media selepas menghadiri Majlis Pemimpin Bersama Rakyat dan Majlis Penyerahan Baucer BR1M di Rumah Panting dekat Sebayang, Tanjung Manis. Dalam pada itu, pada majlis berasingan di Rumah Panjang, Mau Anak Bohom, Tanjung Manis, beliau memberitahu sebuah lagi projek jalan desa sepanjang 3.5 km akan dibina bagi kemudahan penduduk.
Katanya projek yang bernilai RM450,000 itu akan memudahkan penduduk menyeberangi Sungai Stalon yang sukar dilalui oleh bot ketika air surut. Tambahnya, walaupun jalan berkenaan belum lagi dapat menghubungkan kawasan Sungai Stalon dengan dunia luar dengan menaiki kenderaan darat, namun sekurang-kurangnya ia dapat memudahkan urusan harian penduduk. Mengenai bekalan elektrik pula, beliau berkata pihaknya akan memohon kepada Sarawak Energy Berhad untuk memasang sistem elektrik menggunakan solar di kawasan tersebut. Pada majlis tersebut, beliau turut menyampaikan beberapa sumbangan kepada pihak sekolah dan ahli jawatan kuasa keselamatan dan kemajuan kampung di kawasan tersebut, selain turut menyampaikan baucer BR1M kepada penerima dari sekitar Stalon. Rakyat di negeri ini diseru supaya terus menyokong kepimpinan Ketua Menteri Tan Sri Adnan Satim pada pilihan raya negeri PRN akan datang bagi memastikan kelangsungan pembangunan. Menteri Muda Pembangunan Komuniti Dato' Peter Nansian Ngusi berkata banyak yang telah dilakukan oleh Ketua Menteri dalam tempoh 2 tahun ini dalam memperjuangkan kepentingan rakyat. Antaranya memperkenalkan 50 dasar baru, penurunan tarif elektrik, meningkatkan wang bantuan bulanan bagi IKC dan pembinaan lebuh raya Pen Bonio. BN ada nanti ini untuk kita menghadapi pilihan raya yang kedatang ini supaya kita dapat mengadakan satu pasukan Barisan Nasional di bawah Ketua Menteri kita yang akan sangat kukuh nanti dan kuat nanti dan boleh meneruskan pembangunan dan kemakmuran negeri kita dan negeri kita dan boleh bantu semua ayah kita yang dapat dibantu. Beliau berucap pada majlis penyerahan Bantuan Rakyat Satu Malaysia BR1M di Dewan Suara Bau. Dato' Peter turut memaklumkan pembayaran BR1M bagi fasa 1 melibatkan 1,253 penerima dengan pembayaran baucer berjumlah RM407,350. Katanya bantuan ini membuktikan keprihatinan kerajaan yang tidak pernah mengabaikan tanggungjawabnya dalam membantu rakyat seperti yang didakwa oleh sesetengah pihak. Jabatan Ophthalmology Hospital Umum Sarawak HUS akan menambah peralatan pemeriksaan dan pembedahan bagi terapi penyakit mata. Ketua Jabatan Ophthalmology Dr. Intan Gudong berkata, peralatan berkenaan ialah B-scan dan indirect laser bagi mengesan masalah katarak ke atas retina bayi pramatang di negeri ini. So, because the baby is premature, so the retina blood vessel development is not complete. So we need to laser the area where there are no vessels, so otherwise they can develop bleeding and retina detachment and traction and the end result can be very, very bad on the premature babies. They can go blind. Jelasnya dengan kedua-dua peralatan ini, ia dapat mengurangkan jumlah pesakit oftalmologi di kalangan bayi dan kanak-kanak daripada dihantar ke Kuala Lumpur untuk rawatan lanjut. Sementara itu, Pengarah Pusat Jantung Sarawak, Dr. Asri Rifin memberitahu, belum ada pakar mata kanak-kanak di negeri ini setakat ini. Because the in Sarawak we don't have the pakar mata kanak-kanak, so this one from KL, they come do the clinic to review the cases and also do the some operation at the pusat jantung there. Dr. Asri Rifin berkata demikian kepada media pada majlis penyerahan cek berjumlah RM200,000 oleh Naim Holding Berhad di Dewan Pesona Hospital Umum Sarawak di Kuching. Sumbangan itu bawah program tanggungjawab sosial korporat CSR syarikat tersebut. Majlis penyerahan cek disempurnakan oleh ahli lembaga Naim, Datuk Dr. Abdul Rashid Muhammad Aziz kepada Pengarah Hospital Umum Sarawak, HUS Dr. Chin Zing Hing. Pusat Transformasi Bandar Miri akan dibuka kepada orang ramai mulai hari ini. Terletak di aras 1 dan 2, tempat letak kereta pelbagai tingkat Majlis Bandaraya Miri, pusat itu akan beroperasi setiap hari kecuali cuti umum mulai pukul 8 pagi hingga 9 malam. Hari bulan
Datuk Bandar Majlis Bandaraya Miri, Lauren Lai berkata terdapat 14 agensi persekutuan dan negeri bakal beroperasi di pusat itu. Bercakap kepada pemberita di Miri semalam, beliau berkata pembukaan UTC Miri akan memudahkan rakyat mendapatkan pelbagai perkhidmatan kerajaan dalam suasana yang lebih selesa dalam satu bumbung. Antara perkhidmatan yang ditawarkan ialah permohonan kad pengenalan, pasport, lesen memandu dan klinik Satu Malaysia. Tambahnya, UTC tersebut akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak dan Ketua Menteri Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Adnan Satem pada 2 April. Seterusnya, kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini, Ketua Hakim Negara Mahkamah Persekutuan Tun Dato' Sri Arifin Zakaria menyempurnakan upacara penyampaian surat cara pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan dan taat setia Pesuruhanjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Sabah dan Sarawak di bilik bicara Mahkamah Persekutuan pada pukul 9 pagi. Sementara itu, Menteri Perumahan Dato' Amar Abang Johari Tun Openg menyampai sijil hak milik tanah Seksyen 19 Kanun Tanah Negara di Hotel Margareta Kuching pada pukul 10 pagi. Manakala pada pukul 3 petang, Dato' Amar Abang Johari Tun Openg akan mengadakan sidang media program sejiwa senada peringkat bahagian Mukah di Menara Pehin Setia Raja Mukah. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Dilala. Silakan.